Operasi pembenihan awan bagi mengurangkan kesan jerebu di Sarawak akan dilakukan seawal Khamis ini. Timbalan Ketua Menteri yang juga pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri, Dato' Amar Douglas Unggah Embas menjelaskan pelaksanaan di Kuching dan Sri Aman bagaimanapun akan melihat kepada keadaan semasa termasuk arah tiupan angin dan keadaan awan. Dato' Douglas berkata Kerajaan Negeri juga meminta Kerajaan Persekutuan bagi mengadakan perbincangan dengan Indonesia untuk mencari jalan penyelesaian mengurangkan titik panas yang berlaku di Kalimantan. Ya, berikutan jumlah titik panas diramalkan akan terus meningkat dan ini menyebabkan cuaca panas berlaku sepanjang minggu ini. Beliau berkata demikian kepada media selepas menghadiri Majlis Jamuan Teh bersempena sambutan Hari Keputeraan Seri Paduka Baginda yang Pertuan Agong peringkat negeri di Serian. Tambahnya sebanyak 500,000 penutup hidung dan mulut yang diberikan Kerajaan Persekutuan akan diedarkan kepada orang ramai.